Ni buat video hari ni pengalaman lah. Buat video hari ni duk pondok tu saya jawab video hari tu. Tapi kena bagi kena gaya lah. Tak ada masalah apa nak buat video hari tu. Jadi kita buatlah. Nah, pahala tu sedekah kepada si mati. Macam tu lah. Nah, pidiah tu pidiah puasa ke pidiah semayang ke, pahala tu sedekah pada si mati. Atas harapan mudah-mudahan Tuhan ampun dosa dia. Nah, bila kita ni nak tolong buat pidiah ni untuk dia, sedekah pula pahala tu bagi kat dia pula. Kau tu lah. Pidiah mana kata nak bayar. Nah, dia dalam mazhab Syafi'i, dia payah sikit. Mazhab Syafi'i ni dia kena guna berah. Dia tak boleh pakai duit, tak boleh buat bidiah. Ha, tu payah kira sikit mazhab Syafi'i ni. Sebab tu yang depa ambil berah tak dalam kereta tu. Nah, suruh pi suruh mai suruh pi suruh mai tu. Nah, sebab nak bagi cukup bilangan lah satu. Satu lagi memang mazhab Syafi'i ni memang pakai dia berah. Lepas tu mazhab Syafi'i dia kira cupak. Nah, cupak. Sekali puasa satu cupak. Oh, maksudnya 30 cupak. Lepas tu puasa ni dalam mazhab Syafi'i, bila kalau kita kena kira fidyah dia, dia akan kena kira ganda pula. Ganda. Nah, ganda maksud dia satu lagi tu orang panggil fidyah tangguh qada. Orang panggil nah, fidyah tangguh qada. Contoh kalau umur kawan tu kita kata 30. Ataupun kita tahu lah kawan tu umur 20, 30 banyak sangat. Nah, 20. Okey, kita tolak umur dia umur balik tu 9 tahun kita dah. Nah, tolak 9 tahun, kalau tolak 15 tinggal 5 tahun lah. Nah, boleh juga tolak 15 boleh, pasal dia kalau tak ada tanda 15 baru balik. Kalau kita tolak 15, tinggal 5 tahun dia pidih dia. Jadi pidih dia kita kata kalau puasa, dia kena kira ganda lah kalau nak buat daripada 15 tu. Tahu mana? 30 tambah 60, 2 tahun. Tambah 90, 3 tahun. Tambah 120, 4 tahun. Tambah dengan 150. Jadi kira dia 30 tambah 60 tambah 90 tambah 120 tambah 150. Nah, jadi dapatlah jumlah cupak untuk puasa dia. Jumlah apa jumlah ni lah, jumlah pidih tu. Cupak tu dapatlah. Nah, banyak mana? 5 tahun, 30 tahun. Tambah 60 tahun yang kedua tambah 60 sebab dia kira tahun yang kedua tak puasa, kira tunda puasa 30. Tu tambah 60. Nah, tambah apa 30 tambah 60 tambah 90 sebab kira tahun yang ketiga ni tak puasa, lepas tu kira tunda 2 tahun dah tak puasa tak qada, tu jadi 90. Nah, lepas tu tambah pula 120 tambah 150 cukup 5 tahun. Nah, tu kalau mati awal lah, mudah sikit. Nah, kalau hak panjang ni nah, boleh lah nak belengah tu. Lambat jugalah cerita dia nak boleh buat tu, bukan senang lah. Lambat lah. Minjam pondok tu 10 orang lah. 10 orang dulu ya, 10 orang. 5 kali buat lah. Bedak orang sikit lah, lah. Bedak. Sekali buat 2 orang. Dah habis jugalah. Gitu. Ha. Kalau mazhab Hanafi dia tak ada kena. Dan mazhab Hanafi boleh bagi benda yang ada nilai. Duit ke boleh? Boleh buat fidyah pakai duit. Tu mazhab Hanafi itu mudah balik. Dan dia tak ada kira ganda. Ha, tak kira ganda senanglah. Kalau kita kata tadi 20. Kita tolak 15. Maksudnya kalau kita nak buat dia 5 tahun je. 5 tahun, 5 kali 30 lah. Haa dah. 5 kali 30 maksudnya 150. Tapi mazhab Hanafi dia kena kira gantang.
Gantang dia tak boleh kira jumpa. Dia memang tak ganda tapi dia besar sikit gantang. Ha tu. Gantang kalau kalau mazhab Syafi'i dia kecil cupak. Pak cupak satu gantang. Tapi mazhab Hanafi tak boleh. Pak mazhab Hanafi dia kena kira gantang daripada awal lagi. Maksud dia dia ambil nilai gantang lah. Lah kita duk bagi tu bagi apa? Duk bagi fitrah tu gantang tu. Berapa ringgit? 7 ringgit. Nah, jadi kalau 150 kali dengan 7 ringgit dapatlah berapa duit yang kita nak kena buat kelak pidih untuk kawan ni. Nampak? Tu. Lepas tu mazhab Hanafi, dia mudah lagi, dia tak payah apa, dia tak payah izin waris, tak payahlah. Mazhab Syafi'i nak kena waris maduk wakil lah, dia renyuh sikit lah, nak renyuh mazhab Syafi'i. Lepas tu mudah kira mazhab Hanafi. Nampak fidyah. Cuma kalau nak fidyah semayang, mazhab Hanafi qaul mu'tamad pula. Hal tu yang bagus lah. Cuma bila memang bila nak taklid mazhab Hanafi, nak kena ambil tu, witir sekali. Jadi 6, sehari jadi 6. 6 waktu. 6 semayang. Kalau mazhab Syafi'i 5 semayang lah. Sehari. Cuma mazhab Syafi'i berah. Oh kalau fidyah semayang lagi sakat lah. Kira tengoklah semayang sehari 5 waktu. Kalau kita nak buat stone pun dah ada dah 1000 berapa ratus dah. Tak ingat dah. Jumlah semayang tu. Nah, kali tengok 5 kali 360. Dah ada 1180 kot kalau tak silap. Try kira tengoklah. Nah, tu stone baru. 1180 waktu semayang. Hak lambat dia pindah semayang tu. Hak tu lambat lah. Jenuh tolak bukan? Lah pindah semayang tu. Oh lambat sungguh. Nah, lambat. Pasal banyak. Nah banyak. Dia banyak sikit lah. Lepas tu sekali tolak pun kita kata boleh cover apa? Sebulan semayang lah. Nah, sebulan semayang. Sekali boleh tak buat lah. Ah? Dia wakil Tok Guru lah. Tok Guru serah awal kat budak-budak. Tok Guru tak buat lah. Dia main serah bekas lah. Serah semua. Lepas tu pakat-pakat ni lah. Buat lah. Ikut lah siapa nak make turn apa. Ikut lah. Betul lah. Hak tu video. Nah, hak tu video. Kalau kita nak kira bayar tu letih tu banyak. Kalau mayang Allah kan. Nah, bertrailer lah bakah tu. Nah. kalau mazhab kita Syafi'i cepatlah. Kalau mazhab Hanafi gantang, nah gantang. Ha, lebih banyak sikit mazhab Hanafi banyak sikit bab semayang. habis. Lepas tu mayang dia tak ada ganda, dia mudah kira. Hak payah kira puasa lah. Puasa pasal dia ada ganda. Nah, jenuh kira lah tu. Tapi ada dia punya jalan kira yang mudah tu nanti kita mengaji bab fidyah nanti kita ajak lah. Jalan kira mudah buat semua tu. Boleh dapat terus. Nah, saya pun heran macam mana Tok Guru boleh pick up kira kot tu. Tapi kalau kita kira dengan jalan panjang tu, ambil yang pendek ni. Sama jawapan dia. Sama. Ha, tu syak. Dia pun tak ingat jugalah. Nak kena buka kitab ada lah. Dobik tu. Nanti kita tengok.